Assalamualaikum semua deh. Hari ni kita nak buat masak ke. Hari tu ada orang tanya suruh buat video cara-cara nak buat Yorkshire Pudding. Yorkshire Pudding ni dia sejenis makanan tradisional orang English lah. Dia makan dengan Sunday roast. Yorkshire Pudding ni. Buat Yorkshire Pudding ni senang ya. Nak buat tak payah. Cuma masa tu kena lebih sikit nak buat dia ni. Tu ialah Yorkshire Pudding ni. Benda basic, simple ya benda. Tepung gandum, telur, susu, garam, minyak masak. Tu ya nak buat gini lah serupa kita nak buat akok lah lagu tu. Cuma akok ni kita bubur gula. Gula dah pandai. Serupa yang akok ni pun nak buat dia nya. Benarnya Yorkshire Pudding ni serupa ya. Cuma Yorkshire Pudding ni dia tak ada perasa lah. Perasa biasa lah. Telur lah seperti rasa telur sekaro je. Tu. Lepas tu lah boleh lah kit nak tunjuk sore-sore. Nanti kit tu buat lah resipi. Cara-cara nak buat Yorkshire Pudding ni senang. Pakai belajar nak buat gak boleh lah. Tu dia. Assalamualaikum semua Hari ni kita nak tunjuk cara-cara nak buat Yorkshire Pudding. Yorkshire Pudding benda senang nak buat. Ada plain flour. Ada air seko? Bukan air ni, telur air. Telur air tengok ni. Telur air. Lepas tu susu segar. Lepas tu garam. Garam. Cara-cara nak buat Yorkshire Pudding senang ya. Tepung gandum ni kita buat sukat teh. Sukat teh dia ni 1 cup. 1 cup. 1 cup ni. Okey. Okey, buat 1 sukat teh. 1 sukat teh. Kita kena tapih. Tak suruh flour tu jadi rengeh. Tapih. Dia jadi rengeh lah. Dia jadi naik home. Kita kena tapih. Ni 1 cup kita buat ni. 1 cup ni banyak. Kasih sikit banyak. Beres, siap. 1 cup tu. Lepas tu ni susu pun 1 cawan juga. Dia panggil 1 cawan. Susu segar. 1 cawan. Tengok ni. Ni 1 cawan. 1 cawan susu segar masuk dalam. Masuk dalam. Tu kita kucah. We mix. It looks yellow in the camera. Yeah. Mix. Susu. Lepas tu telur. Pun 1 cawan. 1 cawan ni dalam 3 butir lah kalau telur besar. Kalau telur kecil dalam 3-4 butir lah telur. 4 butir. Ya ke? Telur 4 butir. 1 cawan. Telur masuk. Lepas tu garam pinch.
Kita pun kucang. Biaya sebati. Kalau nampak pekat sikit. Nampak sebati. Kalau nampak pekat sikit. Kita bubuh susu sikit lagi, jangan bubuh banyak. Tambah sikit susu. Itu dia. Tambah sikit lagi. Itu dia. Now. That's it. Siap. Let me get a jug. Like booze. Siap. Yes, look like yellow, but it's not yellow. Yeah. You just can take one day by one. Siap. Lepas tu kita pun tapis lagi sekali. Kita pun tapis lagi sekali. Biar dia smooth dia panggil. Kita tapis. Okay, 10 times 1,000. Kita tapis. 10,000 millimeters, bro. Kita tapis. Tu dia. Tu dia. That's this, how much is? How much Siap. is that? How much is that? Lepas tu No, it's going to be exactly one. kita guna tray ni. Nak bakar ni guna tray. Ni tray ni. Tray ni. Kita buat minyak. Because what's the size? 1,001. Minyak. 1,001 kilometers wide. Minyak. Come closer. 1,001 wide. Okay. Next thing is Banyak minyak. temperature. Dia tak Very, nekat lah. very, very hot. Okey, minyak. Oven. Oven dia pakai, kita pakai elektrik mak 200. Mak 200. Tapi oven tu dia kena panas. Oven tu dia kena panas eh. Make sure tu oven tu dia kena panas lah. Hati-hati. Kita rusuh ni. Okey. Lepas tu That's why they have red sheep. bubur lah. Banyak boleh ni. Satu cawan. Buat banyak. Tak habis nak makan. Ni dah. Tiap-tiap hari hak. Nak ni banyak dia buat. Ni. Bila kita tutup oven ni. Dan kita tutup lagu ni. Dia masuk. Minta tolong jangan buka oven. Apa ko dia masuk dalam 25 minit. 25 minit baru dia masuk ni. Wait. Dalam 25 minit tu jangan buka oven. Kalau buka oven dia tak jadi naik, dia tak gelembung. Dia jadi
jatuh balik. Jadi berak. Tutup sampai 25 minit ataupun 30 minit. Sampai dia nampak golden brown, baru kita buka. Memang dia tak jatuh lah. Atau lagi kita tunjuk slow-slow lagu mana nak buat ni. Beres. Okey kan. Tu. Cuma oven ni tak cuci dah lagi ni. Nak cuci. Tak tu. Dia nak gelembung tu tu. Dia nak gelembung. Dia nak naik lagi tu, dia naik lagi slow-slow. As fast as. Can you write as fast as the camera license? Kita tengok dah. Dia akan naik slow. Tu tengok. Dia nak naik dah. Belakang tu naik dah. Belakang tu mana? Belakang tu start naik dah. Tu. Dia gelembung lah tu. Tengok balik. Dia gelembung lah tu. Gelembung lah. Dia gelembung lah tu. Dia gelembung. Belakang naik dah. Naik dah. Belakang tu naik dah. Jalan dah. Naik dah. Dah. Naik dah. Naik dah. Dia naik dah tu. Dia naik dah tu. Ni dah tutup oven ni, jangan nak buka. Dah buka ni memang dia jatuh balik. Jatuh balik tak naik dah. Pakai tak naik dah. Pakai boleh tahu orang kata. Kena tunggu 25 minit ataupun ke 30 minit. Tengok atas oven lah. Tengok tu naik dah. Gelembung naik tu. Tu. Make that C and O, never C. We didn't really want to. Naik tinggi dah. Naik tinggi dah tu. Gelembung dah tu. Hati. Yorkshire Pudding. Dia gelembung. Siapa kau dia tu golden brown, baru kita boleh buka oven. Kalau tu tak jadi. Memang tak jadilah. Senang ya, masuk ke British ni. Nak buat apa-apa senang. Certainly. That's nice. Then what's the next? Adverb to possibility and frequency. Certainly, definitely. Certainly. Always. Cuma oven ni kena cuci dah ni. Lama dah tak cuci oven ni. Definitely.
gelembung lah tu. Ni gelembung lah. Tu. Really? Tu dia tu. Oh. Possibly. Oh. Occasionally. Oh, sorry. Sorry. That's right. Oh! Tengok tu. Sana tu kita pun boleh buka. Oh. Tu dia. Tu dia. Yorkshire Pudding. Ya. Mana aku? Itu dia. Itu dia Yorkshire Pudding. Yorkshire. Itu dia. Dekat. Itu dia. Nanti. Kita pun. Inilah dia panggil Yorkshire Pudding. Yorkshire Pudding ni lah. Oh dear. Very noisy. Apa ambil susah. Tak sini biar serap kat minyak. Biar kejap minyak. Biar kejap minyak. Lekat tu. Tu dia panggil Yorkshire Pudding. Tu dia tu. Tu. Oh, kola lela nak makan ni Yorkshire Pudding ni. Putih. Very good, isn't it? Look at that. Nothing better than a good Yorkshire pudding. Yorkshire Pudding. Beres dah Yorkshire Pudding tu. Hari ni malam ni kita bakal makan. Malam ni tua mari pula hari hak kan. Kita buat lah makan malam tak mau hari hak, tiap hari hak kita buat Sunday roast. Malam ni kita boleh makan lah Yorkshire Pudding tu. Terima kasih banyak lah deh. Mana support channel YouTube kita tu. Oh lah, tak ada geng-geng demo kat siapa lah kita ni. Terima kasih banyak lah. Hak mana kelemahan dalam diri kita minta maaf banyak lah. Kita ni semua ni tak lah strict sangat lah. Kesalahan tu memang ada semua lah. Salah silap tu memang ada buat lah. Terima kasih lah. Hak mana nak tegur tu. Terima kasih banyak lah. Kita lala mana. Terima kasih. Assalamualaikum.